What's up YouTube? Saya Azir Shazrin dari Daripada Tech dan ini adalah review penuh Ryze Tello. Ryze Tello merupakan sebuah drone toy grade oleh Ryze Technology dari Shenzhen, China. Anda berkemungkinan tidak pernah mendengar nama syarikat Ryze ini, tetapi drone Tello ini telah dihasilkan dengan hasil usaha sama dari DJI dan Intel. Namun sebelum kita selami review dengan lebih lanjut, kita mulakan dengan packagingnya terlebih dahulu. Ryze Tello didatangkan dalam kotak yang ringkas. Setikap kotak yang besar menampakkan drone Tello yang bersaiz kecil. Di dalam kotak hanya didatangkan dengan Tello yang dilengkapi 4 propeller beserta propeller guards yang boleh ditanggalkan, satu bateri berkapasiti 1100 mAh dan buku panduan quick start guide dalam pelbagai bahasa. Tiada remote controller diberikan kerana drone Tello ini beroperasi sepenuhnya menggunakan virtual controller menerusi aplikasi Tello yang boleh dimuat turun dari Play Store dan App Store. Di bahagian belakang kotak terdapat senarai spesifikasi dan fungsi built-in pada drone Tello. Aksesori tambahan Tello yang dijual berasingan juga dipaparkan di bahagian bawah. Anda juga akan mendapat set propeller tambahan secara percuma yang didatangkan dalam pakej yang berasingan. Terdapat 4 bilah propeller bagi setiap set tambahan. Set ini juga boleh dibeli secara berasingan sebagai aksesori tambahan. Sekarang kita beralih ke spesifikasi drone Tello ini. Drone Tello dari Ryze ini menggunakan sistem pemprosesan 14 teras dari Intel dan komponen teknologi dari DJI untuk penerbangan yang stabil dan selamat. Ini kerana Tello mempunyai sistem seperti fail-safe di mana ianya akan mendarat jika drone terputus connection dengan smartphone, low battery warning dan juga vision positioning system untuk menstabilkan kedudukan drone ketika hovering. Selain dari itu, Tello juga mempunyai sistem flight mode, auto takeoff dan auto landing dan juga hand landing dengan hanya satu tap dari aplikasi Tello. Pada bahagian motor pula, Ryze menggunakan brush motor pada drone Tello ini untuk menggerakkan propeller dan ianya berkemungkinan sebagai satu langkah untuk mengurangkan kos pembuatan. Bateri yang digunakan oleh Ryze Tello ini dihasilkan oleh Fully Max Battery Company yang berkapasiti 1100 mAh. Ianya membolehkan Tello mencapai 13 minit flight time yang berterusan. Pengecasan penuh bateri ini mengambil masa selama 1 jam dan pengecasan boleh dilakukan secara terus melalui port micro USB yang terdapat pada sisi kanan drone Tello ini. Jika anda membeli beberapa biji spare batteries, jangan risau kerana terdapat aksesori tambahan iaitu battery charging hub yang membolehkan anda mengecas 3 biji bateri sekaligus. Aksesori tambahan ini dijual secara berasingan, jadi anda boleh mencari secara terus di website DJI atau kedai drone yang terdekat dengan anda. Kamera yang digunakan pakai pada Tello ini adalah beresolusi 5MP dan mampu merakamkan video dengan resolusi 720p pada kadar frame rate 30fps. Tiada fungsi gimbal stabilization seperti kebanyakan drone DJI, namun ianya hanya menggunakan Electronic Image Stabilization (EIS) di mana video distabilkan secara digital dan bukan secara mekanikal. Berikut adalah spesifikasi penuh Ryze Tello. Walaupun Ryze Tello ini bersaiz kompak dan kecil, ia didatangkan dengan pelbagai features yang menarik, di mana ianya tiada pada drone yang lain pada kategori harga yang sama. Seperti contoh adalah fungsi vision positioning system untuk mengekalkan kedudukan hover, easy shots dan flight mode. Salah satu cara menerbangkan Tello adalah dengan menggunakan fungsi auto takeoff di mana ianya akan membantu Tello untuk terbang secara automatik tanpa memerlukan user input. Namun, anda tidak terikat dengan cara take-off yang sama. Tello turut mempunyai mode throw and go di mana anda boleh menerbangkan Tello dengan hanya melambungkannya ke udara. Antara mode penerbangan yang lain adalah up and away. Seperti mode drone ni yang terdapat pada drone DJI, ianya akan menerbangkan Tello ke atas sambil menjauhkan drone dari anda. Circle
Seperti namanya, akan membuatkan Tello untuk berpusing mengelilingi user dengan memanfaatkan sensor vision positioning system yang terdapat pada bahagian bawah drone tersebut. Ianya amat menakjubkan kerana ianya tidak memerlukan GPS dan hanya bergantung pada sensor positioning sahaja. 360. Berbeza dari circle, akan membuat Tello untuk berpusing pada kedudukan yang sama dan ianya boleh dilakukan pada mana-mana ketinggian. Jadi, anda boleh merakam pemandangan secara panoramik. HD Flips adalah salah satu mod penerbangan yang menarik kerana ianya hanya melakukan flip tanpa merubah altitude ketinggian penerbangan drone. Dan mod penerbangan yang terakhir adalah bounce mode. Dalam mod bounce ini, Tello akan bergerak ke atas dan ke bawah seperti ianya sedang melantun. Pada pendapat saya, ini adalah mod penerbangan yang paling pelik dan tak akan saya gunakan. Selain dari itu, Tello juga berupaya untuk menukar kelajuan melalui aplikasi Tello. Anda boleh ubah tetapannya dengan menukar toggle flight speed dari slow ke fast. Seperti take off, Tello mempunyai dua cara untuk landing. Cara tradisional untuk pendaratan adalah dengan menggunakan fungsi auto landing di mana Tello akan mendarat secara automatik. Ataupun, user boleh menggunakan mod hand landing seperti pada namanya, akan membuatkan Tello mendarat di tapak tangan anda dengan bantuan vision positioning system. Okey, cukuplah setakat itu untuk mod penerbangan dan rakaman. Bagaimana pula dengan kualiti gambar yang dihasilkan oleh drone Tello ini? Sejujurnya, saya rasakan gambar yang diambil oleh Tello ini sangat cantik dan sharp jika anda berada di dalam keadaan yang terang. Namun, kedudukan kamera yang statik ini tidak membolehkan pengguna untuk mengambil gambar bird's eye view seperti yang ada pada drone DJI yang lain. Namun, saya boleh katakan ianya sesuai dijadikan drone selfie bagi mereka yang gemar melancong dan ingin gambar yang cantik tanpa melaburkan ribuan ringgit. Pada pendapat saya, Ryze Tello ini sangat mudah diterbangkan dan mempunyai pelbagai fungsi dan mod penerbangan yang menarik. Anda juga boleh mengubah cara anda mengawal drone Tello ini dengan menyambungkan wireless Bluetooth controller yang bersesuaian pada smartphone anda untuk dijadikan remote controller untuk mengawal drone Tello ini dari aplikasi Tello tersebut. Jika anda mempunyai VR goggles, anda boleh meningkatkan keseronokan mengawal Tello ini dengan menggunakannya untuk melihat dari pandangan kamera Tello tersebut dan pada masa yang sama membuatkan anda seperti sedang terbang di dalam Tello. Malah, dengan adanya vision positioning system terbina pada Tello, ianya sudah cukup untuk membuat saya memilih drone ini berbanding dengan lambakan drone yang berada dalam kategori harganya, seperti contoh adalah Sima X8 dan lain-lain. Jadi, berapakah harga drone ini? Anda boleh mendapatkan drone Ryze Tello ini pada harga sekitar RM450 sahaja. Itu pun bergantung kepada tempat yang anda cari. Itu saja review saya untuk drone Ryze Tello ini. Jadi, jika anda sebarang soalan dan pertanyaan, sila tunjukkan di bahagian komen di bawah. Dan jangan lupa untuk like video ini jika anda suka video ini. Dan janganlah dislike video saya ini. Dan as always, saya Aziz Shazrin. Kita berjumpa di video yang akan datang. Peace out.